maksimum maksimum dalam dia share punya middle. Mas pun sama lah kan, sebab dia size sama kan. Punya middle semua. Ada dua size saja. Sudah pun kita ada buka. Gambar tu lah terbuka je. Ha, belum lagi. Macam masuk kepala. Oh, dia nak 10. Baru dia boleh 9. Tapi tak keluar. Boleh masuk je. Sudan tu hantar-hantar kat dia? Hantar yang putih tu. Oh, yang tu tak ada lah. Yang gambar. Oh, patut je tak ikut. Boleh lah masuk ni. Sebab dia orang pun nak tengok duit dia orang ada berapa sebenarnya. Eh! Balik! Nak pelik depan ngandung pula. Ali kau try lah. Try. Tu lah tak ada opening ni. Susah. Tapi anak anak tu dah makan. Okey ini. Tapi ni kain lain kain kan? Kita try ni lah pula. Cuma jangan ikut kain dia. Eh, jantar pula okey. Lepas tu puan-puan. Ini lebih luas. Tapi macam burus dah pun sekarang. Apa ya? Pula. Dia re-detox saya. Kau jangan tilak kan? Muka buat orang ingat pakai peti ais. Ahak netizen. Tapi kain dia perfect lah ni. Kain perfect ni. Perfect gila. Tapi dah baru lah pasti. Kain dua skills tu. Hmm? Ha? Dua skills. Panggil staff makan. Sedapnya. Tapi perut aku ni tengah duduk. Meletup-letup. Gula je, ada goreng ayam pun ada. Eh, banyak ni. Hmm. Macam kuah cantik. Ingatkan hang buat. Tapi tak puji lagi. Eh, sayang. Sama. Eh, sama Safa tu? Tak bagi? Ada lagi tak? Aku nak lah. Adalah, sekejap. Lagi? Okey, ni last. Ayuh, boleh lagi ni. 3 lubang pun boleh lagi. Saja, cua-cua tak berbuat. Pati Fiza dengar. Okey, cua ni. Tak. Cua rupanya. Wow. Excellent. Lovely. Cantiknya. Cantik. Okey, lighting datang. Cantik lagi, lagi. Main tangan boleh tak? Tangan cantik dua-dua. One to go. Okey. Okey, lagi. Buka post. Boleh, boleh. Boleh lagi. Lagi capture je. One to go, one to go, one to go, one to go. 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 Lagi. Okey lagi. Okey boleh. Okey. Cek. Buat ni. Langsung bunyi mak. Okey. Ready. One, two, go. Dapat. Tapi jaga muka tau. Ready. Ready. One, two, go. Dapat. Lagi. Cantik. Ready. Ready. One, two, go. Dapat lah. Dua tiga ping. Woo.